Dek nak rumah kocok nak ni ke Mengihit Mekah. Nah. Matrosan istri ya. Cewa pengihit. Nah, mau lah dia. Semut lah. Humut. Nak humut agak. Aku nak pergi. Agora por aku ultran ya. Kok oo? Hah? Arah. Ban mai pe matok ta. Hah? Tok tanah. Ban. Ban. Borom kay kalag ban. Bakana. Ban, draw. Tenawa ba, tenawa. Tenawa yung picture. Uy, bulok. Na, vlog niyo. Ban. Ban. La. Ban, ban. Ban, ban. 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 Terus. Ini pegas banget.